sadar segera. Keengkaran tuan-tuan dan puan-puan meninggalkan tempat ini boleh diambil tindakan mengikut undang-undang. Minta tolong. Jangan berkumpul. Kalau nak beli makanan, beli dan balik ke rumah masing-masing. Orang ada dengar arahan ke tak ada dengar? Mau cakap macam mana lagi? Mau kasih faham? Ha? Suruh duduk dalam rumah. Duduk dalam rumah. Jangan keluar. Cakap baik-baik. Lorang tak boleh faham lah. Lorang tak ada otak kah? Ha? Kerajaan sudah keluar arahan. Duduk dalam rumah masing-masing. Jangan keluar berkumpul. Jangan sampai saya bertukar jadi Azwan Ali. Sekarang habis semua saya maki. Bila duduk di rumah, tolong bersurai dan terus balik ke rumah. Sila patuhi kepada Perintah Kawalan Pergerakan. Maklumat lanjut mengenai Perintah Kawalan Pergerakan boleh hubungi Pusat Pengurusan Operasi Negara di talian hotline 03-88-88-2010. Tuan-tuan dan puan-puan, Perintah Kawalan Pergerakan telah berkuat kuasa dari 18 Mac hingga 31 Mac 2020. Demi untuk keselamatan dan kesihatan bersama, kita semua diwajibkan untuk berada dalam rumah sepanjang masa. Ini penting untuk memutuskan rantaian jangkitan sekaligus mengurangkan wabak COVID-19.